Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sahabat-sahabat . Hari ni saya tegur dengan Sifu Yim . Sifu, peace sikit. Assalamualaikum. Macam biasa lah tu rembuk sendiri. Kali ni macam malam, tapi macam siang kan. Kali ni kita macam malam tengok apa yang ada. Mudah-mudahan ada rezeki kami. Target ikan jenaha mudah-mudahan ada lah strike yang baik-baik kan. Cuaca pun elok, selamat pergi dan balik insyaAllah sahabat-sahabat . Nantikan aksi saya tau sahabat-sahabat . Jangan skip video . Teruskan menonton. Mantap. Yang paling penting, jangan lupa subscribe . Macam tu cakap sahabat-sahabat . Subscribe percuma sahabat-sahabat. Pada mantap. Strike. Alah, glamour juga. Ya Allah hai. Hello. Glamour papan. Glamour papan ni sahabat-sahabat. Alhamdulillah lah. Asal ni melentur. Sama-sama nak strike. Padu. Alhamdulillah. Eh, ibu glamour. Dia nak ke glamour? Eh, kita nak. Duduk, sahur. Sikit je tu. Alhamdulillah. Pasok. 4 kilo, 5 kilo ada, 4 kilo ada kot. 4 kilo lah kan. Dekat-dekat lah. Rambut tu kan. Tu dah cakap dia belah sana. Dia lain sikit pokok ni. Sebab dia orang keras. Kalau kena dia orang ni, tadi lagi je. Oh, kau. Badan dia sempit siap luka-luka. Nak dalam mulut, kena serai. Kan, kan kena badan satu. Makan bola ni. Susah je nak lepas. Yang mulut dia dengan tekai kecil. Macam macam tekai rundang. Kenapa? Lawan ni, kenapa pun? Kenapa? Sorok ni apa ni? Lawan, kenapa sahabat-sahabat . Jenaha sahabat-sahabat ni mantap. Faham tak? Bang, ambil ni satu kurita ni pakai kurita. Jangan tu ada kurita ni. Sabar . Alhamdulillah. Kenapa ni? Ambil jom saya ni bang.
Oh, padu ni. Depan dia pergi ni. Apa ni? Keluarkan citung, suruhnya keluarkan. Haa, keluarkan. Ini bawa bubuk lah. Dia orang gendam. Tuduk, tuduk. Nanti pergi ke. Mata lu gulung kau. Mata lu Saya masih guna pergi ilmu ni. Gantung ni bang. Macam nak patah je kan. Tunduk. Dah kena eh? Sibai. Baik jahat besarnya. Kau tak dah cakap ni air gantung lagi. Patutlah. Tak nak naik. Yem Ibrahim eh. Ayah ni bang eh. Sampai dah. Sampai dah. Ha tu jenis. So alhamdulillah. Mantap eh. Yem eh. Mantap. Buka tu Yem. Ibrahim eh, mantap. Yim. Nak dah pegang tangan. Ada naik ikan ni. Oh, comel kah. Mantap.
aku. Ya kan, mantap. Ya, cuy. Jadi ni. Gim, eh, gim. Kenapa tu? Oh, you bodoh. Dia lagi. Nekan kuat lah eh. Oh, dia hilang besar tu. Ha? Bibir. Mantap. Double strike eh, sama-sama eh. Kerapu, aduh mantap. Tambak Johor. Satu. Strike nak tengok eh. Aku buat macam kawan juga. Long shot main. Tak aim. Oh, tinggal lagi. Tahu. Ini strike pula. Tahu. Tambah. Oh, ini pinang, pinang. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat-sahabat eh. Okay, inilah hasil lagi ni eh. Pergi petang, balik pagi. Alhamdulillah lah. Ikannya taklah banyak sangat eh. Tapi ada mega eh. Dah jenah hak. Seko so, 2 ekor lah. Jahan ada seko saiz 7-8 kilo kan lah. Gimbang ada, kapu ada, lama papan ada, merah ada eh. Alhamdulillah. Tambak banyak eh. Sahabat, jangan lupa subscribe tau. Ha, itu yang gila kita. Bang, pergi sikit bang. Game Ibrahim eh. Mantap. Yang penting jangan serik, jangan mabuk eh.
Okey. Nanti saya update lagi. Tengok minggu depan hasil pula hasilnya. Minggu depan pun mungkin tunggu laut lagi lah. Okey, jangan subscribe. Aduh mantap. Terima kasih sahabat-sahabat yang selalu support saya. Sahabat-sahabat. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.